Que os puedo abrir. Foi, ele puxa, ele puxa, ele puxa. Nice. Rush! Cut! Bodoh, Luis. Mabi gitu siya, mau kasih flare. Flash, sorry. Gini nembok dan bagi straight eh. Flash. Saya ke triple box. Bawa pusing tak? Pelik. Triple box, setengah pelik. Pelik. Aduh, miss pula. Sama. Nah. One from mid kan? Dah mati kan? Dah masuk aim ni dia tak tahu. Ya, dok. Ya, dok. Semua gun tu. Oh, fuck. Semua sikit ya kalau nak sama. Things do. Siapa nak drop tu? Me please. Thank you, man.